Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Arisha Kaisara binti Muhammad Mustafa, berumur 12 tahun dari Sekolah Kebangsaan Panambangkuang, Marang, Terengganu dan juga merupakan calon nilam negeri peringkat negeri Terengganu, Sekolah Rendah Bahasa Melayu ke peringkat kebangsaan tahun ini dan pengacara wartawan TV Al-Iman, TVPSS, Sekolah Kebangsaan Panambangkuang. Cerana kesumbat, indah melati, cantik tersemat, dambaan puteri. Ilmu ditimba sepenuh hati, kekuatan umat minda bestari. Alhamdulillah, saya selaku pengacara majlis ingin melahirkan rasa kesyukuran kerana amat bertuah dapat bersama-sama dalam program pelancaran Bulan Membaca Peringkat Negeri Terengganu 2022. Gemersik kata ucapan aluan, bicara bestari menjadi panduan. Dengan hormatnya dipersilakan Yang Berusaha Tuan Haji Wan Muhammad Zuhaidi bin Wan Hassan, Ketua Penolong Pengarah Sektor Sumber dan Teknologi Pendidikan, untuk menyampaikan sepatah dua kata. Dipersilakan. Terima kasih pengacara majlis. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang Berusaha Tuan Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, guru-guru serta yang saya kasihi anak-anak pelajar di seluruh negeri Terengganu. Alhamdulillah, pada tahun ini kita berkesempatan untuk melaksanakan pelancaran Bulan Membaca bagi 2022. Dan kita juga telah melaksanakan antaranya ialah dua pertandingan yang kita adakan sepanjang bulan ini, iaitu pertandingan pengkarya muda bagi cerpen dan juga pertandingan bicara buku bagi kategori sekolah rendah dan sekolah menengah bahasa Melayu dan juga sekolah menengah dan sekolah rendah bagi bahasa Inggeris. InsyaAllah Johan bagi setiap kategori ini bahkan mewakili negeri Terengganu ke peringkat kebangsaan. Dan sebelum ini juga kita telah mengadakan pertandingan di peringkat daerah di mana Johan bagi setiap daerah telah bertanding di peringkat negeri. Pada kesempatan ini saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada rakan perkongsian pintar kita, iaitu daripada syarikat Bling Book, di mana khususnya bagi penulis Ain Maisarah, seorang penulis novel remaja yang terkemuka, yang telah kita lantik sebagai ketua panel hakim dalam pertandingan pengkarya muda. Dan sebagai jalinan komuniti antara SSTP, Jabatan Pendidikan Terengganu dan syarikat Bling Book, tiga cerpen terbaik nanti dalam pertandingan ini insya-Allah akan dijadikan e-book dan diletakkan di rak maya syarikat Bling Book dan akan dibaca secara percuma oleh 1,700 buah sekolah di seluruh negara. Pertandingan Anugerah Nilam juga di peringkat kebangsaan akan diadakan pada 13 hingga 16 Jun ini dan Terengganu bakal diwakili oleh 16 orang murid kita untuk kategori Sekolah Menengah Bahasa Melayu, Sekolah Rendah Bahasa Melayu, Sekolah Menengah Bahasa Inggeris dan Sekolah Rendah Bahasa Inggeris bagi individu dan berkumpulan. Sama-samalah kita berdoa untuk mendapatkan kejayaan bagi negeri Terengganu. Dan besarlah harapan bagi sektor sumber dan teknologi pendidikan dan Jabatan Pendidikan di Terengganu agar program NILAM ini terus diperkasakan di peringkat sekolah dengan aktiviti bacaan dibuat sepanjang tahun. Mudah-mudahan pelancaran Bulan Membaca ini memberi manfaat kepada kita, khususnya bagi anak-anak negeri Terengganu. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan atas ucapan tadi. Adab berbahasa menyampaikan pesan, adab upacara menyampaikan ucapan, bicara keramat pemimpin terbilang. Majlis mempersilakan Yang Berbahagia Tuan Haji Abdul Mu'i bin Ngah, Pengarah Pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu untuk menyampaikan ucapan seterusnya merasmikan Majlis Pelancaran Bulan Membaca Peringkat Negeri Terengganu 2022. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah bersyukur kita kerana dapat bersama-sama dalam majlis pelancaran Bulan Membaca Peringkat Negeri Terengganu tahun 2022.
Majlis yang diadakan ini memperlihatkan kesungguhan pihak Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu untuk menjadikan amalan membaca satu budaya yang pastinya bertujuan untuk membentuk satu masyarakat yang berpengetahuan, berilmu dan bermaklumat. Tahniah kepada sektor semua teknologi pendidikan sebagai universiti yang berjaya merealisasikan majlis kali ini. Budaya membaca sebagai satu amalan adalah asas kepada pemolehan dan pengukuhan ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan pula merupakan asas kepada pembangunan diri manusia. Ini bermakna melalui amalan membaca, seorang itu bukan sahaja kaya dengan pelbagai ilmu pengetahuan, bahkan berkebolehan menyampaikan ilmu pengetahuan tersebut dengan baik dan berkesan. Daripada segi sains, amalan membaca menjadi salah satu kaedah senaman dan latihan minda yang berkesan di samping berkeupayaan memperkuat rangkaian otak manusia serta mampu meransan pembinaan rangkaian saraf yang baharu. Pembacaan yang banyak juga dapat mempertingkatkan kecerdasan emosi ataupun EQ dan tahap kecerdasan intelektual ataupun IQ seseorang. Kedua-dua unsur kecerdasan ini amat penting bagi membolehkan seseorang itu menguasai pelbagai kaedah dan merebut peluang yang ada bagi pembangunan diri. Salah satu cabaran yang kita hadapi hari ini untuk menggalakkan budaya membaca ialah pengaruh digital ke atas masyarakat. Pengaruh digital kepada masyarakat begitu besar sehingga sumber pembacaan tradisional seperti surat khabar dan buku-buku semakin diketepikan. Banyak syarikat akhbar terpaksa menggulung tikar kerana jualan merosot, manakala buku-buku tinggal mengumpul debu di perpustakaan atau di atas rak. Namun begitu, ini tidak bermakna rakyat sudah berhenti membaca. Yang berubah ialah sumber pembacaan. Malahan hari ini hampir kesemua akhbar mempunyai versi digital dan buku-buku juga diterbitkan secara digital. Dari segi itu, pembacaan masih kekal sebagai satu budaya. Yang membimbangkan ialah sumber pembacaan di dalam arus digital itu begitu banyak tanpa sekatan sehingga ia menjadi gelanggang untuk menyebar berita palsu ataupun fake news dan lain-lain kandungan yang merosakkan masyarakat. Di sinilah letaknya cabaran pembacaan hari ini untuk membezakan yang benar dan yang palsu yang dihasil melalui kajian dan yang dicipta secara picisan. Saya menyokong sepenuhnya usaha pemberdayaan amalan membaca melalui program Bulan Membaca ini. Usaha ini mencerminkan komitmen dan kesungguhan Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu untuk membangunkan murid guru masyarakat Negeri Terengganu yang berilmu pengetahuan. Saya menyeru semua murid dan guru di Terengganu menjadikan amalan membaca sebagai suatu budaya. Bacalah walau di mana kita berada. Saya harap dan berdoa Bulan Membaca Peringkat Negeri Terengganu ini dapat mendukung aspirasi rakyat membaca Malaysia berjaya. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, saya dengan rasminya melancarkan Bulan Membaca Peringkat Negeri Terengganu tahun 2022. Sekian, terima kasih. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada yang berbahagia Tuan Haji Abdul Mu'i bin Ngah atas ucapan dan perasmian itu tadi. Penulisan kreatif bermula dengan ketajaman minda dan pencanaan idea bersusila. Sinonim dengan minat saya iaitu menjadi seorang penulis travelogue, pada hari ini kita rasa bertuah kerana dapat bersama-sama dengan penulis tersohor Kak Ain Maisarah yang menjadi idola remaja sekolah termasuklah saya sendiri. Tentunya, banyak Kak Ain dapat kongsikan pelbagai tips-tips dan petua untuk menghasilkan penulisan yang menarik. Dengan hormatnya, saya menjemput Kak Ain Maisarah untuk meneruskan slot seterusnya.
Terima kasih Adik Nur Arisha. Assalamualaikum semua. Saya Ain Maisara, boleh panggil Kak Ain. Saya adalah juri kepada pertandingan penulisan cerpen peringkat negeri Anjuran Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu. Alhamdulillah, Kak Ain, sewaktu membaca juri, menjadi juri ni, membaca cerpen-cerpen finalis peringkat akhir ni, Kak Ain rasa seronok sangat. Kak Ain rasa seperti deja vu sebab Kak Ain Maisara pun mula menulis daripada menulis cerpen tahun 2006. Dan waktu itu Kak Ain menulis tanpa ada hala tuju, tanpa ada rujukan. Jadi adik-adik finalis ini sangat-sangat bertuah kerana mendapat satu rujukan, mungkin bimbingan. Dan Kak Ain Maisara sendiri hari ini, Kak Ain rasa nak ucapkan tahniah kepada semua yang menang, yang sagu hati. Ini adalah titik tolak kepada satu lagi perkembangan, perkembangan bakat adik-adik. Ini dapat bakat menulis ni, satu bakat yang sangat-sangat istimewa, satu bakat yang sangat-sangat besar yang akan diguna pakai ketika di peringkat universiti, di peringkat pekerjaan. Nak jadi seorang penulis ini bukan terhad kepada penulisan cerpen. Kak Ain pun sama, tulis cerpen dulu, kemudian tulis novel, kemudian tulis pula cerita-cerita artikel di surat khabar berita harian, kemudian boleh jadi kolumnis majalah Asuh. Jadi benda ni benda besar sangat, dan permulaannya adalah sekarang. Terima kasih, kita kena ucapkan terima kasih kepada Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu kerana menganjurkan satu perkara asas bakat yang sangat bagus. Okey, kepada pemenang, tentulah Kak Ain, bila Kak Ain tengok, Kak Ain nampak usaha yang sangat bagus. Kak Ain nampak semua yang jadi pemenang ini memberikan lebih lagi usaha-usaha, komitmen. Nampak dia baca lagi dan lagi supaya dia tak ada kesalahan langsung daripada segi ejaan. Jadi cerita pun digarap dengan baik. Tanya pemenang. Okey, kalaulah Kak Ain nak sebut sebagai juri, apa penambahbaikan adik-adik yang memasuki pertandingan penulisan cerpen ini? Beberapa perkara yang Kak Ain nampak oleh sebab ini mungkin kali pertama, jadi ada beberapa perkara yang kita boleh tambah baik lagi supaya semakin menjadi orang-orang yang lebih hebat adalah orang-orang yang menambah baik diri sendiri. Satu, Kak Ain nak bagi tahu, ini adalah penulisan cerpen. Jadi dia adalah cerita pendek. Kita ada mungkin surat yang terhad, kita ada patah perkataan yang terhad, kita kena ikut syarat-syarat. Jadi oleh sebab itu, selepas ini baca lebih banyak lagi. Penulisan-penulisan cerpen pen lain, orang lain. Maksudnya daripada kalau macam Kak Ain, antologi. Antologi-antologi cerpen. Daripada situ, kita akan nampak, oh ini beza penulisan cerpen berbanding penulisan novel tebal. Ain Maisara, Kak Ain, Bling Book juga, kita ada buku-buku macam ni, Kucing Paling Diva. Kisah-kisah kucing aja. Kucing Paling Diva ada, Kucing Paling Takut aja, Kucing Paling Gemuk ada. Jadi dia berbagai-bagai kisah tapi pendek-pendek. Jadi kita nampak, oh ini formatnya cerpen pendek. Kemudian daripada situ, bila kita baca banyak, kita akan dapat formatnya jelas. Dan kita akan mula nampak, oh begini rupanya permainan menulis cerpen. Kalau lepas ini adik-adik semua ada peluang untuk menulis novel, masa tu bolehlah tulis cerita panjang-panjang, watak ramai macam Kak Imai Sarah. Aku mahu popular ni 7 orang watak warna babes, watak jahat 7 orang. Hanya boleh dilakukan bila menulis novel yang panjang, yang tebal. Bagi adik-adik selepas ini, inilah perkara-perkara asas. Bagaimana kita nak tahu, Kak Ain? Tak lain, tak bukan. Perbanyakkanlah bacaan. Perbanyakkanlah bahan-bahan yang kita masukkan dalam minda. Dan daripada situ, kita akan jadi seorang penulis yang baik. Contoh lagi satu. Latar tempat. Nak tulis tentang mana ni? Ipoh Perak ke? Nak tulis tentang Seoul, Korea? Kalau kita tak membaca, kita tak akan dapat info, tak akan tahu semua maklumat yang boleh jadikan kita seorang penulis yang lebih hebat. Jadi selepas ini,
Tambahkan bacaan, kemudian pada masa yang sama letakkan diri kita untuk menjadi seorang pengguna bahasa yang baik. Bila kita tulis, kita tulis dengan bahasa-bahasa ejaan yang betul. Lihat tanda baca, titik koma, betul ke tidak, supaya kita jadi penulis yang disenangi oleh penerbit. Kalau kita hantar ke surat khabar, mereka nampak senang sangat nak bekerjasama dengan penulis ini. Baik, ini adalah tempatnya, permulaan untuk menjadi penulis yang hebat. Kain doakan makin ramai yang akan jadi penulis-penulis yang menggantikan pelapis-pelapis penulis muda. Dan juga insyaAllah akan ada penulis yang akan jadi penulis yang berpengaruh. Jadi gunakanlah pengaruh kita untuk menulis perkara yang baik-baik, untuk menulis bahasa yang terjaga, dan kemudian untuk jadi seorang penulis yang disayang Tuhan. Kain doakan yang terbaik untuk semua pemenang. Tanya kepada semua selepas ini kita jadi penulis yang hebat. Adi Arisha, back to you. Terima kasih buat Kak Ain atas perkongsian dan tips-tips yang amat menarik sebentar tadi. Kini, tibalah masa yang kita tunggu-tunggukan dan debaran kian terasa. Akan diumumkan pemenang-pemenang bagi kategori pengkarya muda sekolah menengah dan bicara buku bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sekolah rendah dan sekolah menengah. Keputusan pertandingan cerpen pengkarya muda Negeri Terengganu 2022. Sagu Hati, Aimuni Zabirah binti Zakari, Sekolah Menengah Kebangsaan Badrul Alam Shah, Kemaman. Tuan Sofia Aisyah binti Tuan Aidil Khairuddin, Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Payung, Marang. Nurisha Akmal Zulaika binti Iza, Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Pakar, Dungun. Aisyah Kamilah binti Asmani, Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Mahmud, Besut. Dan Tuan Hazimi Ikhwan bin Tuan Azhar, Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Ampuan Intan, Hulu Terengganu. Tempat ketiga, Nur Idina Ashikin binti Abdullah, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Sheikh Abdul Malik, Kuala Terengganu. Naib Johan, Nur Adawiyah Fatini binti Fazwan, Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Tong, Setiu. Dan Johan disandang oleh Nur Hamimi Fatiha binti Muhammad Zulkifli, Sekolah Menengah Kebangsaan Kompleks Mengabang Telipot, Kuala Nerus. Keputusan pertandingan bicara buku Negeri Terengganu 2022. Sagu Hati, Nurul Ain Solehah binti Ismail, Sekolah Kebangsaan Kelulut, Marang. Nur Adawiyah binti Muhammad Nur Syazli, Sekolah Kebangsaan Kepong, Kuala Terengganu. Anis Izzati binti Ismail, Sekolah Kebangsaan Padang Air, Kuala Nerus. Dan Muhammad Fakhrun Kaisar bin Muhammad Fadli, Sekolah Kebangsaan Tengku Ampuan Intan, Hulu Terengganu. Tempat ketiga, Sarah Ashifa binti Muhammad Helami, Sekolah Kebangsaan Seri Kemaman, Kemaman. Naib Johan, Ni Awatif Sufia binti Nik Zul Rusdi, Sekolah Kebangsaan Pakar, Dungun. Dan Johan, Nur Sharina Natasha binti Syamsul Amri, Sekolah Kebangsaan Pancur Merah, Setiu. Pertandingan bicara buku kategori Sekolah Menengah Bahasa Melayu 2022. Sagu Hati, Hadijah Sofia binti Saidin, Sekolah Menengah Agama Marang, Marang. Nurhanis Patricia binti Muhammad Subri, Sekolah Menengah Tengku Ampuan Intan, Hulu Terengganu. Nurul Syahira binti Suhaimi, Sekolah Menengah Batu Rakit, Kuala Nerus. Ahmad Zaidul Amin bin Muhammad Arif, Sekolah Menengah Agama Ittifaqiyah, Besut. Dan Nurul Aina Bilah binti Cik Husin, Sekolah Menengah Kebangsaan Pakar, Dungun. Tempat ketiga, Nur Alia Khadijah binti Zawawi, Sekolah Menengah Kebangsaan Geliga, Kemaman. Naib Johan, Nur Auni Asfarina binti Junaidi, Sekolah Menengah Kebangsaan Pelong, Setiu. Dan Johan, Nur Alia Natasha binti Muhammad Nur, Sekolah Menengah Sultan Sulaiman, Kuala Terengganu. Pertandingan bicara buku kategori Sekolah Rendah Bahasa Inggeris 2022. Sagu Hati, Muhammad Aish Hafi bin Sahrul Hafiz, Sekolah Kebangsaan Jenang, Marang. Sabrina Amani binti Rizal Iftikar, Sekolah Kebangsaan Sultan Sulaiman II, Kuala Terengganu. Aisyah Humaira binti Hisham, Sekolah Kebangsaan Sedang, Dungun. Dan Nik Muhammad Ashraf bin Muhammad Haznizam, Sekolah Kebangsaan Tengku Ampuan Intan, Hulu Terengganu.
Wan Nur Najia binti Wan Nazlin, Sekolah Kebangsaan Nyor 7, Besut. Tempat ketiga, Syamira Balkis binti Muhammad Rusdi, Sekolah Kebangsaan Sultan Ismail, Kemaman. Naib Johan Muhammad Nazim Ikhbak Muhammad Ihsan bin Jimmy, Sekolah Kebangsaan Kompleks Gombadak, Kuala Nerus. Dan Johan Mariam Sofia binti Muhammad Hafiz, Sekolah Kebangsaan Calok, Setiu. Pertandingan bicara buku kategori Sekolah Menengah Bahasa Inggeris 2022, Sagu Hati. Dania Solehah binti Azhar, Sekolah Menengah Tengku Empuan Intan, Hulu Terengganu. Duratul Insyirah binti Muhammad Arif, Sekolah Kebangsaan Megat Panci Alam, Kuala Terengganu. Sofia Hanna binti Muhammad Nur Hafiz, Sekolah Menengah Kebangsaan Panah Kemunting, Kuala Nerus. Dan Najwa Safia binti Aman, Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Serating, Marang. Tempat ketiga, Amar Husaini bin Naiman, Sekolah Menengah Sains, Setiu, Setiu. Naib Johan Nur Iman Iliani binti Ahmad Hafiz, Sekolah Menengah Kebangsaan Cukai, Kemaman. Johan Iman Adin Saufi bin Muhammad Nur Sahidi, Sekolah Menengah Kebangsaan Pakar, Dungun. Tahniah kepada semua pemenang. Semoga kejayaan ini akan kekal dan menjadi sumber inspirasi buat semua murid di negeri Terengganu. Andai berkayuh dah sampai ke seberang, andai memanjat dah sampai ke pucuk, andai mendaki dah sampai ke puncak, setiap yang bermula pasti akan berakhir. Begitu juga dengan majlis kita pada hari ini. Bagi pihak majlis, saya memohon kemaafan sekiranya terdapat kekurangan dan ketelanjuran kata di sepanjang majlis ini dikendalikan. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye-bye semua.